Okay, so ni video I nak show. Okay, bila you pakai kamera yang ada port audio in dengan audio out. So untuk audio in ni, you nak connect dengan external mic lah. Okay, so this one I pakai model ni. Dome punya Dahua 3249. Lepas tu mic tu yang ni lah, yang kotak biru ni. Okay, so connection dia. Untuk audio ini, okay, so kita orang pakai RCA ni lah, BNC convert to RCA. So tengah-tengah dia tu pakai coaxial punya wire. So dekat mic sini dia ada dua kabel lah, satu daripada coaxial audio ini, sini pun cucuk juga BNC to RCA, satu lagi bagi dia power. Okay, so itu sahajalah connection dia. So bila you pakai IP, you ada external mic, you kena masuk dulu setting web browser. You kena set dekat situ lah, dia ada satu line in, satu mic. So saya tunjuk sekarang ya. Okay, so sekarang saya dah masuk web browser lah. So kita pergi dekat setting. Okay, so dekat setting sini, you masuk under camera. Okay, camera pergi audio. Okay, sinilah audio ni. So you dah enable lah substring encode tu dengan mainstream. Lepas tu you pergi dekat bawah attribute, situ ada audio in type. Okay, kalau untuk line in ni, dia kira macam you nak pakai mic yang external sahaja. Okay, kalau bila you choose mic, dua-dua external dengan in, dia you boleh cakap lah. Maksudnya bila you choose mic, you cakap dekat mic, you external mic punya, you cakap dekat kamera, nanti dekat telefon tu you boleh dengar dua-dua suara. Let's say you nak pakai external sahaja, so you choose line in lah. Okay, so sekarang saya testing untuk line in dulu, tunjuk demo. Okay, so kamera tu saya dah add dekat DMSS lah. Okay, so tu mic, nanti saya punya teknikal akan cakap dekat mic tu. So kita buka audio speaker lah. Okay, so sekarang saya buka speaker. So kita dengar lah. Cubaan 1, 2, 3. Okay, this one dia dalam. Okay, this one dia dalam mode line in. So saya punya teknikal tu dia cakap dekat mic. Okay, okay. So sekarang bila test cakap dekat kamera, dia ada bunyi ke tak? Okay, so saya punya teknikal tu dia dah cakap lah dekat kamera, tapi kita tak dengar apa-apa bunyi. Ni untuk line in punya mode lah. Okay, so sekarang saya tukar dia dalam mic. Okay, tukar mic, lepas tu kita save. Okay, tapi before testing tu saya nak tunjuk lah. So ni kamera, lepas tu mic tu saya dah letak jauh-jauh punya lah, dah letak bawah tu sebab tak nak bagi suara tu bergabung. So kita check dekat DMSS dia keluar macam mana. Okay, so dekat DMSS ni kita buka speaker. So you boleh dengar lah. Hello, test. Okay, one, sekarang two, three. Dia cakap dekat kamera. Hello, hello. So nanti dia akan pergi cakap dekat mic pula. Testing 1 2 3. Okay, now dia pergi dekat mic. Ha. Ya. Ni dekat mic punyalah. So kalau so daripada video tadi you boleh dengarlah dia ada beza audio tu sikit bila you cakap dekat kamera dan bila you cakap dekat mic. Okay, tu sahaja.